The back. Oh, let me get it. 1, 2, 3. 1, 2, 3. See, that's you. Okay. Saya belakang aku geli-geli ni. Aku overshoot kat garisan putih. Lepas tu atas daun. Atas belakang brek depan. Main blocking engine dengan brek belakang. Lepas tu daun kan. Dua kali ke tiga kali ni? Blocking engine dengan brek belakang. Oh, lampu LED aku kurang. Aku dah sedikit louder lah. Dah. Lebat. Dah macam tu. Aku nak tengok bila ni nak berhenti ni. Aku nak simpan handphone, nak simpan pushback. Aku tak apa, aku dah basah ni. Nak depan. Kau depan. Aku depan. Nak depan-depan lah. Okay. Tapi kau rakam tau. Jom. Berhenti simpan electronics dan kita meneruskan perjalanan kita. Oh, silap buka visor, air masuk dalam. Air macam nak masuk dalam kasut je ni. Alah, air masuk dalam pinlock ke? Haram, tak kena jaga jalan.